Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Muhammad Taufik Muhammad Noh dalam Best 7 Malam. Berikut antara tumpuan berita pada jam ini. Tiga buruh binaan warga Bangladesh selamat manakala tiga lagi masih hilang dalam insiden bangunan runtuh di Petaling Jaya Selangor pagi tadi. Usaha mencari dan menyelamat giat dijalankan pihak berkuasa. Runtuhan dipercayai berlaku di tingkat empat bangunan yang dalam pembinaan itu. Bapa, ibu tiri dan dua adik-beradik kepada gadis berusia 22 tahun yang hanya seberat 18 kg ketika meninggal dunia didakwa membunuh di Mahkamah Majistret Kemaman. Mereka didakwa mengikut seksyen 302 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman mati jika sabit kesalahan. Mahkamah menetapkan 13 Jun untuk sebutan semula kes. Kematian gadis tersebut Siti Hajar menjadi tanda tanya apabila laporan bedah siasat menunjukkan beliau kebeluran dan terdapat kesan gigitan manusia pada tubuhnya. Seorang wanita hampir kehilangan empat jari kirinya apabila tangannya tersepit di dalam mesin memproses mi. Kejadian berlaku ketika mangsa Nur Syahidah Mat Akhir sedang memproses tepung untuk dibuat mi kuning. Bagaimanapun, tindakan pantas merujuk mangsa ke Hospital Sultanah Bahia HSB Alustar berjaya menyelamatkan jari-jarinya yang cedera parah. Susulan kes virus Zika yang direkodkan di Singapura Jumaat lepas, pejabat kesihatan di Johor Bahru mengarahkan pengawasan di pintu masuk negara ditingkatkan. Kerjasama turut dijalin dengan pihak berkuasa Indonesia dan Thailand bagi berkongsi maklumat mengenai penularan virus berkenaan. Bagaimanapun, Kementerian Kesihatan mengesahkan Malaysia masih bebas dan selamat daripada virus Zika. Hanya 22% daripada 6.7 juta pencarum aktif kumpulan wang simpanan pekerja KWSP yang berumur 54 tahun mempunyai simpanan yang mencukupi untuk menampung kehidupan mereka dalam tempoh persaraan. Jangkaan itu berdasarkan definisi, pesara akan memerlukan sekurang-kurangnya RM820 sebulan dalam tahun-tahun persaraan. Struktur gaji yang rendah di negara ini dikenal pasti penyumbang utama kepada keadaan itu. Justeru pelbagai pihak diminta sentiasa mengkaji semula struktur gaji dan penyerasan gaji minimum dengan kos sara hidup yang terus meningkat. Penguatkuasaan terhadap aktiviti penyeludupan, pengedaran dan penjualan rokok serta lain-lain barang kritikal di kawasan sempadan dipertingkat dengan pelancaran ops pacak bersepadu Tumpuan khusus dilaksanakan di lokasi panas termasuk rantau panjang, pengkalan kubur dan bukit bunga. Operasi yang berakhir hujung Mei ini menggunakan pelbagai strategi baru yang dijangka lebih berkesan. Seorang pemandu kereta rentung manakala seorang lagi cedera parah apabila dua kenderaan dari arah bertentangan bertembung. Kemalangan dipercayai berlaku apabila salah sebuah kereta berkenaan terbabas lalu memasuki laluan bertentangan. Akibatnya salah seorang pemandu yang tersepit di tempat duduk gagal diselamatkan apabila kenderaan berkenaan terbakar. Manakala seorang lagi kini dirawat di hospital kemaman. Beralih ke perkembangan luar negara, di Georgia, Amerika Syarikat, pertunjukan udara yang berlangsung di lapangan terbang The Cup berakhir dengan tragedi apabila seorang juruterbangnya terbunuh ketika melakukan aksi akrobatik udara. Insiden tragis itu berlaku ketika juruterbang berkenaan bersama dengan pesawat lain melakukan aksi akrobatik di udara sebelum pesawat malang itu tiba-tiba hilang kawalan dan terhempas. Sementara itu di China, 10 orang ditahan kerana membunuh dan menjual sirip ikan paus. Tindakan itu ekoran desakan netizen yang mahu langkah segera diambil selepas gambar bangkai ikan paus yang dipotong siripnya dihumban semula ke dalam laut oleh pemburu yang tidak bertanggungjawab. Terut ditahan pembeli sirip paus berkenaan. Baiklah teruskan bersama TV1 dalam berita nasional 8 malam ini untuk lebih banyak paparan terperinci dan menarik dalam dan luar negara. Assalamualaikum dan teruskan menonton TV1.